Pertama sekali, saya pun dah katakan sebelum ini bahawa dia punya health, dia punya welfare is the most important thing for us. Yeah. So kita tak mahu kita buat perkara-perkara yang mungkin menyusahkan beliau atau memberi kesakitan lebih pada beliau. Akhirnya dia punya career itu akan terjejas. So he still have the age and the time to go to even next Olympic. At the moment, keadaan agak critical. We have to be a bit realistic in terms of dia punya kelayakan. Kalau kita lihat, okay, for your information, the surgery was successful thanks to ISN. Dan dia akan meneruskan dia punya rehabilitation, yeah, as soon as possible. Dan kita berharap bahawa beliau akan segera sembuh. Itu yang penting. But in terms of what will be the tournament yang dia